Halo. Kembali ya, Rancang. Oh. What's happening? Alright, kita kembali ya, Rancang. Death Door 70%. Mana kita? Manor. Halo. Oh yeah. Aha. Sedap. Kalau aja sepatu lo. Aduh. Duit. Thank you.
ada kot. Dah habis kot. Balik kan. Balik je lah. Harum. Masa merah lah dulu. Sebera. Ay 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 ay. Rancangan. Dang. Hmm.
Okay, baby. Eh? Ah, yo. What's happening there? Kenapa hilang signal? Anyway. Bah. Aduh, kena. Furnace, eh? Thank you.
Nasib baik. Vast Canyon, which is the resting ground of a long dead serpent. West of the Crow's Camp. Where is that? A secret can be found at the very place you enter this. West of the Crow's Camp. Why is a Crow's Camp? What's a Crow's Camp? Thank you.
Let's go scan. There's no single crows here. I went there. Crows camp. No, nothing is marked as crows camp. No. What do you want? Thank you.
I get it. Maybe. Oh, tadi ada burung. Ada. Ada burung-burung tadi. Anywho, I got double. So, oh shit. Yes. Yes, bro. Scam. Look at this. That serpent, a long dead serpent.
Dia kata camp. The free crows. Akhirnya dah jumpa akhirnya. Tengok Jefferson movie. Bagi tips lagi. Tak jumpa kita baik. Thank you.
sangat. Not that much. Come on, beast. Down. No. Oh no. Let's go Jefferson. Ah, yes, Jefferson. Very nice, Jefferson. Okay.
happening. Falling with style. Sahabat lama. Yeah.
boleh tarik orang. Tarik orang lah. Oh, kan tarik orang. Aikut. Dia kena. I don't know where am I?
Tak. Okay, ada tengah halaman. Tak apa. Dah ke? Tunggu sekejap. Ah!
Are you coming? Ah, dang. Who's that? The beast, come on! Oh, dia datang dulu. Ke kau the beast, sebab sebab ni the beast. Haa, oh, yeti. Betty. Macam spider pun ada juga ni. Ya Allah. Senang ya. Well, that's anticlimactic. Betty's. Tak ada connectivity. Gemuk. Gemuk tak dia? Matilah. Bolehlah tidur. Oh, I thought so. Ya ke? Tunggu lah. Kau berapa? Tak tahu. Malam? Tak tahu. Dapatkan itu, aku kena roll faster. Okay. Jumpa lagi. Kita berjumpa lagi. Tujuh, tiga, empat, lima, enam.
Bye bye, Johnny.